Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabari sekalian. Rashid Asari kata, PAS ini ekstrim. Bersatu akan hilang sokongan sekiranya terus bersama sama dengan PAS. Hah. izinkan saya untuk menyekolahkan si Rashid ini dalam video ini. Kita intro dulu. la, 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 la. la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu betapa Rashid Asari iaitu Adun Selat Kelang ini adalah antara mereka yang telah melompat menyokong kerajaan perpadu Madani dan seterusnya telah meninggalkan bersatu secara persilah. Walaupun mereka ini tidak pernah keluar dari bersatu tetapi oleh kerana mereka ini kurang ada telur maka mereka pun bertindak untuk terus kekal dan bersatu sebab takut hilang kerusi. Tetapi itulah. Dia keluar ke, dia lompat ke apa ke, itu suka hati dia. Hak dia nak macam mana kan? Cumanya, macam mana kita tahu juga tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan sekalian, pada PRK Kuala Kubaru yang baru saja berlangsung hari itu, kita dapati calon bersatu ataupun Perikatan Nasional iaitu Saudara Khairul Azhari telah pun kalah kepada Pak Sok Tau dengan kekalahan status quo. Bermaksud undian untuk Khairul Azhari ini solid, tidak kurang sangat pun dan juga majoriti telah berjaya dikurangkan sedikit tetapi Rashid Asari nampak gaya yang tuan-tuan sekalian telah membawa satu naratif yang baru jugalah bagi dia. Cuma ni naratif itu bukanlah baru sangat pun sebab kita dah nampak dah anak-anak papa cuba untuk bawa naratif yang sama iaitu sekiranya kalau bersatu bersama-sama PAS, bersatu akan kalah teruk dan akan kehilangan sokongan. Antara alasan oleh Rashid ini ialah PAS adalah ekstrem. Contohnya ialah bila PAS meluahkan kenyataan menerusi Datuk Takiuddin betapa keluar mengundi itu adalah wajib. Maka Rashid kata benda itu ekstrim. Orang PAS pun tak suka masalahnya kan. Dan selain daripada itu juga, Rashid duduk bising dan juga masih lagi menyalak berkenaan dengan hakikat konon-kononnya PAS telah menyailang kerusi kapar. Baiklah, di sini izinkan saya untuk menyekolahkan Rashid Asari ini. Rashid, if you are listening, don't cut the video just yet. Dengar sampai habis. Yang pertamanya sebelum anda nak bising-bising Wahai Rashid, saya nak tanya anda Ketika penduduk Taman Sungai Sirih bakal kehilangan tempat tinggal mereka Bakal kehilangan rumah dan tanah mereka kerana jajaran ECRL mana ada pergi? Di manakah rupa anda? Di manakah wajah anda? Batang hidung anda? Mana? Pada ketika itu saya, Wabi Viral, Sufi Kamari dan ramai lagi telah turun padang untuk berjumpa dengan para penduduk Taman Sungai Sirih Mana pergi anda masalah sekarang ni kan? Pernah tak anda pergi jumpa mereka? Cuba selesaikan masalah Pernah atau tidak? Tolong jawab dengan jujur. Baik, balik pada isu kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rashid kata, pas ini ekstrim. Bila dia kata keluar mengundi itu adalah wajib. Saya nak tanya kepada Rashid, ekstrimkah perkataan itu? Sedangkan Mufti Johor dan juga Mufti Wilayah, kedua-duanya pernah mengeluarkan satu fatwa betapa keluar mengundi itu adalah satu kewajiban. Benda yang wajib. Dua-duanya telah mengatakan benda yang sama. Keluar mengundi adalah wajib. Dan last saya cek, mufti wilayah dan juga mufti Johor bukan jualan on. Mereka adalah mufti yang telah dilantik berdasarkan kepada pekanan yang Dr. Agong serta raja-raja. Dan mereka telah mengeluarkan fatwa betapa keluar mengundi adalah wajib. Jadinya kalau tak keluar mengundi, tak buat benda wajib, apa jadi? Haram, betul tak? Jadi adakah anda nak kata yang Datuk Tek Yudin telah bersikap ekstrim? Bukannya Datuk Tek Yudin kata wajib undi pas pun. Dia cuma kata wajib keluar mengundi itu saja. Apatah lagi itu merupakan tanggungjawab kita. Rakyat yang tidak menjalankan tanggungjawab adalah rakyat apa tuan-tuan? Kemudiannya, seperti biasalah, Rashid ini akan cuba spin, cuba untuk mengaitkan dengan peristiwa konon-konon yang pas telah menyailang kerusi kapar. Benda ini, kalau pucuk pimpinan bersatu pun tak ada masalah, siapalah anda untuk memekak masalahnya? Pucuk pimpinan bersatu yang telah menyusun strategi, menyusun kerusi dan sebagainya dan pimpinan bersatu lain pun tak ada isu, kenapa anda pula yang tiba-tiba menjadi sole loser, cry baby, konon-kononnya, mmm, tengoklah pas telah menyailang kerusi kapar dan sebagainya. Jangan risau. Dr. Halimah Ali itu memang orang lama dekat kapal. Letak dia kat situ, insyaAllah dia akan menang. Jadi ini bukan isu macam contoh lah. Contoh kan, macam letak Dominic dekat bagan pinang. Ah ha, itu memang nak kena terajang. Sebab apa? Sebab di tu kawasan Melayu, dia pula nak bertanding kawasan selamat, kono konon nak menang. Tengok-tengok kalah, bikin malu. Kalau macam tu, anak bising, tak apa. No problem, silakan. Tetapi anda dengar tak mana-mana pimpinan PAS dekat bagian Pinang dan sebagainya tiba-tiba bertidak keluar parti ataupun menyokong kerajaan Pulau Pinang kerana protes gerakan mengambil alih kerusi tersebut, silang kerusi tersebut untuk dipertandingkan. Nampak tak? Sebab PAS ini setia kawan. Mereka tak ada nak gunakan alasan-alasan yang karut-marut macam anda masalahnya. Kerja terhadap rakyat tetap diutamakan. Dan sebagai satu tambahan, lupa pula nak rekod benda ini masa saya shoot video ini dekat office YB Viral tadi. Dan sebagai satu tambahan, Kenapakah bersatu boleh kalah dekat Kuala Kubu Baru walaupun disebut-sebut boleh memecahkan pengurusan DAP dekat situ? Sebab apa? Sebab rakyat tak berapa yakin dengan bersatu. Kenapa mereka tak yakin dengan bersatu? Sebab bersatu ini bagi mereka ada tendensi untuk melompat. Bagi amanah, mereka akan melompat dan sebagainya akan mengkhianati amanah, akan mengkhianati janji, akan mengkhianati pengundi. Nak tahu tak salah siapa semua tu? Salah kau lah masalahnya. Salah kau dengan kawan-kawan kau -kawan -kawan yang nak ketul lagi tu sebab korang ini melompat, korang tak setia, korang duk sokong PMS, mengkhianati mandat rakyat. Sebab itulah rakyat tak puas hati, rakyat tak yakin bersatu dan mengakibatkan kera Azali kada. Kalau kau nak salah ke siapa, salahkan diri kau dulu masalahnya bang. Kau ni agak-agak lah. Sebenarnya Rashid, saya tak tahu apakah alasan sebenar yang sebenarnya, sebenar-benarnya yang mendorong anda untuk melompat menyokong Abdul Nasyari dekat Selangor ini. Tetapi apa juga alasan itu, anda dah beritahu ke, tak dah beritahu ke, tak ada masalah. Itu hak anda. Antara anda dengan Allah. Tetapi tolong jangan bawa naratif yang pelik-pelik. Jangan bawa naratif yang yang kelang kabut. Jangan bawa naratif yang boleh dikatakan tak tepat sama sekali. Semata-mata untuk menjustifikasikan apa yang anda buat. Dan sekarang ini oleh kerana kita dapat lihat Jentera Pakatan Harapan Bahasa Nasional seolah-olahnya memberikan hint betapa mereka sedang bersedia untuk berhadapan dengan tujuh PRK termasuk kawasan anda. Maka adalah lebih baik sekiranya anda berdoa agar Pakatan Harapan kekal mencalonkan anda untuk mempertahankan kursi selak gelang. Kalau tidak, bye-bye. Mau tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?